pengaruh Islam dalam bidang ekonomi. Pertama, Lembaga Tabung Haji ditubuhkan pada 1969. Langkah pertama kerajaan dalam memperkenalkan pengaruh Islam dalam sistem kewangan negara diperkenalkan oleh Yang Mulia Profesor Diraja Unggul Aziz. Perbadanan Wang Simpanan Bakal Haji ditubuhkan pada 1962. Kedua, mengenai perbankan Islam. Bank Islam Malaysia Berhad, BIMB, ditubuhkan pada 1983. Sebuah badan penasihat syariah dan skim perbankan tanpa faedah diperkenalkan. Sistem takaful diperkenalkan di Malaysia pada 1984. Takaful menggunakan sistem tabarruk dan tanpa unsur ketidakpastian, judi dan faedah. Takaful berkonsepkan liability, kerjasama dan pertolongan bersama. Seterusnya, mengenai pasaran modal Islam. Unit pasaran modal Islam telah ditubuhkan. Indeks petunjuk pasaran saham ekuiti Islam telah diperkenalkan. Seterusnya, Arahnu bebas daripada unsur riba. Skim pajak gadai Islam, Arahnu diwujudkan selari dengan Akta Pemegang Pajak Gadai 1972. Bank Rakyat bersama Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam memperkenalkan sistem Arahnu. Pungutan zakat telah bermula sejak zaman pre-kolonial lagi. Berikut merupakan carta perubahan cara pengurusan zakat di Malaysia, bermula dari zaman pre-kolonial, zaman kolonial dan zaman selepas merdeka. Apakah pengaruh Islam dalam bidang pendidikan? Islam mula diajar sejak zaman kerajaan Melaka lagi. Malaysia menggunakan pendekatan Islam hadari dalam sistem pendidikan. Ilmu fardu ain dan fardu kifayah digabungkan. Falsafah Pendidikan Negara FPN diwujudkan. KBSR dan KBSM diwujudkan untuk memastikan FPN lebih efektif.